Wano, Mike Light. Mink, siya Mike Light, oh. Karon. Hindi ka aramin. Na, ayun, ilan tayong pink, oh. Gisan, bakit ka buto? Katawa na, anak. Halas-halas ba? Halas-halas. Wah. Wow. Ora kita. Bro. Isik. Ha? Mo Ayos. Saya tahu tengah moms bro. Saya tahu tengah moms. Snik-snik. Terus snik-snik kita yuk. Terus lagi. Snik-snik. Terus lagi snik-snik. Ya, kau.